Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi malam ni saya akan buat review ringkas untuk drone URV UZ85. So sebelum tu anda tengok tadi flight footage drone ni yang saya buat tengah hari tadi. Dan bagi mereka yang mungkin ada pengalaman terbang drone FPV, anda akan perasan dalam ada beberapa part dalam video tu, video tu macam bergegar, bukan prop wash tapi memang gegaran, especially waktu saya macam throttle up jadi kenapa video feed kamera drone ni macam bergegar tu adalah sebab, kalau tengok sini canopy dia dah pecah Anyway, sebelum saya bercerita lanjut pasal insiden crash ni apa semua, mungkin elok saya akan bercerita pasal spesifikasi drone ni. Saya kata tadi, drone ni adalah daripada jenama URV dan model dia adalah UZ85. 85 tu sebab dia adalah jenis drone size dia 85mm. UZ85 ni kategori drone Whoop lah. Whoop ni maksudnya drone yang dia punya kata ada bentuk macam ni, dia ada propeller guard jadi size dia 85mm, motor ke motor macam ni 85mm. Jadi kalau nak bayangkan contohnya kalau 75mm ni macam ni lah size dia, boleh tengok kalau macam Mobila 6 yang 65mm lagi kecil lah. So yang ni 85mm. Motor dia pula mungkin tak apa nak nampak kot, tapi anyway size motor dia adalah 1102 10,000 kV. Propeller yang diberi sekali dengan drone ni adalah Gemfan 2023. Ok, dan ini bahagian part paling penting sekali lah, dia punya macam kira ada board untuk drone ni lah. So flight controller So untuk UZ85 ni dia datang dengan all-in-one flight controller. So flight controller dia F4 flight controller sekali dengan ESC 5M 5M ESC sekali dengan onboard VTX. So ada macam banyak drone biasanya dia punya VTX lain. So yang ni dia punya VTX dah sekali onboard. Kalau saya tak pasti boleh nampak tidak, tapi dia punya antena untuk VTX tu kecil je. Dia ada wire tembaga copper ni, inilah VTX antena dia. Dan juga sekali dengan onboard receiver. So macam UZ85 ni dia datang dengan 3 variant. So kita boleh beli dengan flight controller tu sekali dengan receiver Fly Sky. Macam saya beli yang version Fly Sky. Dia juga version yang FR Sky receiver, dan juga ada juga version yang tak termasuk receiver. Tapi dari segi harga sebenarnya sama je tiga-tiga, termasuk yang tak ada receiver pun harga sama juga, tak ada lagi murah, sama je harga dia. Cuma bezanya dia dah sediakan wire untuk sambungkan ke receiver sendirilah. Mungkin nak pakai TBS Crossfire ke Express LRS ke, kita boleh beli yang tu lah. Ok, so itu yang dia punya main kata flight controller. Apa lagi? Ok, kamera yang datang dengan UZ85 ni model Cadex Ant Light. Ok, dan tu je lah komponen dia. Ok, satu benda yang penting, model UZ85 ni dia datang bukan siap dah pasang macam ni Kalau beli drone UZ85 ni kita kena pasang sendiri. So dia datang dengan macam dalam kotak ni lah. So lepas tu semua komponen-komponen macam ni lah. Saya kata tadi frame tu kosong, lepas tu motor tu dalam bag plastik lain, flight controller bag plastik lain. So kita kena assemble sendiri, dan dia datang sekali dengan manual lah. So manual tu cara pemasangan dia kalau tengok manual ni macam agak straightforward, tapi pada pandangan saya lah, saya akan bercerita lebih lanjut kenapa pada pandangan saya proses pemasangan tu ada part challenging jugalah. Okay, bagi saya complete pemasangan tu tak sampai 1 jam, dan tapi sebabnya saya ada pengalaman untuk pasang drone ni. Bagi saya dah memang suka buat drone ni, jadi saya memang ada pengalaman. Macam contohnya ini pun salah satu drone tu. In fact drone ni dia sama, dia guna frame yang sama, cuma part tu lain-lain sikit. Ok,
Ini saya kata tadi, saya akan bercerita berlanjut lah tentang kata proses pemasangan tu, di mana saya rasa di situlah mungkin orang kata dia punya part yang mungkin kurang bagus lah, atau kata dia punya cons untuk model ni. Okay, jadi saya akan bercakap tentang tu dulu sebelum benda yang baik tentang drone ni. Okay, pertamanya saya akan berkata tentang kata apa tu, isu pertama lah. Okay, jadi sebelum tu saya kata lebih mudah mungkin saya buka lah kot senang nak tunjuk ke tidak, macam susah juga nak tunjuk part komponen ni, part mana isu-isu dia. Ok, so bagi saya sedikit masa untuk buka ini kan hilang pula skru ni, masalah juga ni, kena tengok tu ni. Saya cakap tadi, dia punya pemasangan sebenarnya kalau ikut manual agak mudah, tapi ada part-part tu memang ada sikit challenging, dan saya akan cakap tadi, saya akan cerita explain kenapa lah. Mungkin elok juga saya buka sekali dengan ok. Alright, sudah. Tapi skru ni kena letak dulu tepi, hilang ni, menangis lah nak pasang balik. Ok, part pertama yang bagi saya dari segi kata model ni lah, macam kata tadi kita kena pasang sendiri. So part yang challenging, benda pertama ialah pasal canopy dia. So kalau tengok ni canopy ni, dah boleh nampak clearly. Ok, part ni memang sebelum saya beli pun dah memang tengok banyak review. Jadi contohnya macam salah satu reviewer, Nick Burns, dia sendiri cakap salah satu isu dia adalah tentang canopy design. Sebenarnya canopy ni asal dia tu, dia ada macam ada notch tau, dia ada macam ada lengkuk lebih kat sini. Jadi kalau kita beli UZ85 ni awal-awal tu, kalau kita nak masukkan kamera ni, sebenarnya tak lepas, dia akan sangkut sebab ruang ni sebenarnya dia lebih sempit. Kalau bagi saya, kalau orang yang tak tahu seperti tu, mungkin dia akan cuba tolak kamera tu dan mungkin boleh patah ke apalah. Jadi macam saya kata, saya pun dah tahu. Jadi awal-awal lagi saya memang guna, orang kata apa tu, cutter ni memang saya dah clip je lah siap-siap supaya kamera tu, dia punya kamera lens tu boleh fit in. Itu benda pertama yang kena take note. Dan keduanya pasal canopy yang tadi lah saya kata pecah. Tapi benda ni bagi saya, benda pertama yang saya rasa tak fair lah, kalau kata design ni tak bagus. Canopy ni sama macam canopy yang digunakan pada drone Crux 3 contohnya. Memang dia akan pecah sebab saya memang crash banyak. Ini bukan sekali crash. Sejak saya pasang drone ni malam semalam, maksudnya dalam masa 24 jam saya dah crash drone ni lebih daripada 20 kali. Langgar dinding, langgar meja, saya fly kat rumah semalam. Dan juga kat kat playground tadi pun sama juga, banyak crash. Mungkin yelah, kata bila crash dia akan nombor 2 pecah jugalah. So bagi saya bukan nothing wrong dengan design dia, ini lebih kepada saya sendiri sebagai pilot banyak sangat crash. Kalau anda terbang biasa-biasa kurang crash, dia canopy ni sebenarnya okey. Tapi tak perlu risau, sebenarnya canopy ni kalau nak beli pun mudah. Kat Shopee dia jual rasanya dalam local supplier kat Malaysia ni jual dalam RM13 je. Kalau beli dari China dalam RM8 boleh dapat. So boleh belilah beberapa untuk spare. Tapi mungkin ada option yang lain. Macam saya mungkin tengah fikir lagi, mungkin saya akan ganti canopy tu dengan canopy ni lah. Saya memang suka guna canopy ni untuk saya punya design toothpick atau whoop saya memang guna yang TPU 3 pin sebab dia tak pecah lah, dia fleksibel. Okay, so itu yang pertama yang saya kata komen pasal design dia. Kata tadi canopy tu nak masukkan kamera tu susah. Tapi canopy sini ok, dia sebenarnya tahan lah, kerja lah, crash banyak kali sangat. Okay, isu kedua adalah ini pun bukan isu sebenarnya, ini adalah sebenarnya
sebab bateri yang saya gunakan sendiri. Bateri yang saya gunakan ni dari jenama GMB 350M 2S. Okey, satu benda saya nak kena share. Drone UZ85 ni didesign untuk bateri up 1 atau 2S saja. So tak boleh lah nak pergi cucuk bateri yang 3S. Contohnya ini bateri 3S. Ini kalau cucuk memang terbakar lah board ni. Make sure sana ada tapi dia memang sebenarnya design untuk 2S bateri lah. Tapi bateri GMB saya gunakan ni size 350M ni, kalau tengok sini dia punya fitting tu tak berapa. Cara mounting bateri dia macam ni, dia ada tray ni, kita masukkan aja. Jadi dia tak berapa, mungkin size bateri ni tak berapa kena lah, dia macam longgar. So memang panjang saya crash tu banyak kali, bateri tu memang terkeluar lah. Jadi apa yang saya buat, kadang saya sendal macam ada apa kayu ke kertas, saya sendal kat sini nak ketatkan, tapi itu pun macam tak cukup kuat lah, memang bateri tu senang nak keluar. Saya nampak macam Nick Burns tu dia ada buat macam 3D print, saya tak tahu apa benda, tapi nampak macam bateri dia letak tu macam lebih sendat lah, jadi dia mudah nak susah tanggal. Mungkin kalau ada model bateri lain atau saiz yang mungkin besar sikit, mungkin dia lebih ngam lah saya rasa. Jadi bukanlah isu design quad ni, lebih pada selection bateri kita sendirilah. Mungkin boleh pakai bateri yang lebih besar sikit, lebih bagus. Okay, so itu benda kedua yang take note lah. Okay, macam saya kata tadi, satu lagi design kita kena take note. Saya kata inilah dia punya antena untuk VTX untuk video. Inilah macam kata apa, wire nipis ni, memang ini kena hati-hati. Kalau putus ni kita boleh solder balik lah. Sama juga inilah wire untuk receiver. So okay, apa lagi? Okay, benda isu terbesar bagi saya lah pasal design UZ85 ni ialah tentang dia punya flight controller dan dia punya ni, especially pasal battery lead ni. Okay, waktu dia datang ni, flight controller datang, yang wire untuk bateri ni sebenarnya dia solder dekat, kalau tengok ni dekat sini, dia solder kat sini. Maksudnya biasanya kita kena letak benda ni lalu ke bawah, dia takkan lalu ke atas, dan dia kena propeller. So, biasanya kita kena masukkan wire tu celah gap ni. So kalau nampak ni, gap ni memang sangat kecil. Macam kata tadi, pengalaman saya sebelum ni, saya pernah install kata whoop yang sama. Jadi saya tahu memang kalau wire ni dulu ke atas saya buat, saya tolak juga kat sini, apa yang berlaku adalah, pertama dia akan bergeser kat sini, jadi cover, orang kata apa, dia punya wire sheath ni dia akan koyak. Tu satu. Keduanya, sebab gap ni terlalu rapat dan benda ni fleksibel, patutnya kata bentuk ni bulat, dia akan jadi macam lari sikit. Tu satu lagi. Jadi macam saya kata tadi, saya memang dah tahu masalah tu daripada awal. Jadi apa saya buat, sebelum saya pasang flight controller ni, saya dah unsolder wire untuk bateri ni dan saya solderkan balik daripada belah bawah. Tak nampak lah kot, tapi maksudnya sekarang wire ni dia dari bawah lah, so dia memang mudah lah, dia tak ada nak kena lalu celah antara flight controller dengan orang kata apa frame ni. So bagi saya inilah isu yang orang kata bukanlah kata besar, tapi bagi seseorang yang mungkin anda berminat nak beli drone ni, benda ni satu benda yang anda kena take note. Dan macam kata tadi, saya memang tak recommend cuba juga orang kata bengkokkan wire tu dan cuba lalukan cerah ni, memang akan koyak dan juga frame tu akan lari. So kalau anda tahu cara nak solder, bolehlah unsolder dan solderkan balik. Kalau tak confident macam kata tadi, mungkin lebih baiklah kalau anda seorang yang baru dalam dunia FPV. Saya memang jenis orang yang selalu recommend, kalau anda baru dalam dunia FPV, saya memang cadang belilah whoop yang kecil macam Mobila 6 contohnya, memang mudah, bagus. Macam Mobila 6 tu memang saya dulu ada Mobila 6, memang kalau crash banyak kali pun tak ada masalah. So itulah orang kata bagi saya biggest issue. Other than that, drone UZ85 ni sendiri memang okey. Lupa pula tadi nak share dari segi berat pula. Berat dia sebenarnya
ringan je. Sekali lah kita letak ni, dan 35 gram. Tambah skru tu mungkin 1 gram. So kalau sekali dengan bateri 350 mAh tadi, berat dia dalam 53 gram sahaja. Memang ringan. Tapi kalau bandingkan dengan contohnya drone Mobila 6 yang 65mm tu, yang 1S lagi ringan lah. Dia drone saja baru 20 gram. Tapi di situlah dia rasa, pada pendapat saya lah kelebihan UZ85 ataupun bagi saya drone yang saiz 85. Sebab ini kali pertama, bukan kali pertama lah saya memang ada drone 85 ni, tapi dengan arrangement motor 10,000 kV ni kali pertama. Dan kat sini saya akan bercerita pula apa kelebihan drone UZ85. Benda pertama sekali adalah flight time. Berapa lama kita boleh terbang gunakan satu bateri. Macam contohnya saya guna baterinya 350 mAh ni. Saya terbang kalau kat rumah lah, saya boleh terbang dalam 7 minit. 7 minit tu pun saya terbang sampai bateri voltage ni turun sampai 3.5 volt saja. Memang tak keluar warning pun lagi, saya dah dapat 7 minit. Maksudnya kalau saya nak terbang sampai keluar warning bateri atau kena land, saya rasa senang-senang boleh dapat 8 minit, mungkin 8 minit setengah. Bandingkan pula dengan saya pernah ada Whoop lain, contohnya Mobila 6. Mobila 6 dia pakai bateri 1S 300 mAh. Tapi flight time biasanya dalam 3 minit. Itu pun kalau fly yang slow lah, 3 minit. 3 minit tu pun sampai bateri cecah 3 volt. Memang sampai dah keluar warning lah. Tu dapat 3 minit. Kalau nak terbang, orang kata apa, agresif sikit, kadang-kadang tak sampai 2 minit dah habis bateri. Sama juga, saya juga dulu ada Mobila 7. Mobila 7 macam ni lah, saiz dia 75mm. Saya terbangkan dengan bateri 3S pula tu, 3S bukan 2S. Itu pun saya dapat dalam 3 minit lebih je. So macam saya kata tadi, bagi saya memang flight time dia memang best lah. Maksudnya macam saya dulu tak jangka yang flight time dia boleh cecah sampai 7 minit. Saya bayangkan mungkin kalau bateri ni samalah macam Whoop lain dalam 3 minit 4 minit kan. Jadi saya pun dah ada beli bateri sampai 10 biji. Jadi bayangkan sekarang 10 biji bateri ni saya boleh terbang 1 jam. Saya rasa Google punya bateri pun tak tahan 1 jam lah. So tu bagi satu kelebihan. Dan benda kedua, dan bagi saya ni faktor yang memang bagi saya rasa bukan kelebihan lah, maksudnya benda yang baru pada drone ni adalah dari flight karakteristik dia. Bagi saya lah, macam saya kata tadi, saya pernah ada Mobila 6, saya pernah ada Mobila 7. Jadi daripada cara flight dia memang lain. Mungkin dia lebih macamnya, dia lebih sama macam drone yang lebih besar. Maksud saya boleh terbang dan boleh buat orang kata apa, manuver-manuver yang kalau saya cuba buat dengan drone yang lebih kecil macam Mobila 6 atau Mobila 7, dia tak boleh nak sama. Faktor utama adalah sebab berat. Macam Mobila 6 tu, sebab berat dia dengan bateri pun tak sampai 30 gram, jadi dia terlalu ringan. Bila tak ada ringan tu, dia macam dipanggil perkataan tu, dia floaty lah, macam terapung-apung sikit. Yang ini sebab dia berat sikit, so dia ada macam momentum. Jadi kalau kita buat certain maneuver tu, kita perlukan momentum tu. Jadi dia memang, kalau anda tengok dalam video flight footage yang anda nampak sekarang ni, boleh nampak memang dia punya flight karakteristik bagi saya lah memang best lah. Jadi bagi saya lah, drone ni memang, kalau saya recommend lah, recommend kalau anda boleh, maksud kata pasang dan take note isu pasal wire untuk bateri ni. Other than that, bagi saya memang highly recommend lah kalau anda baru bermula dalam dunia FPV. Dan bagi saya, macam saya sarankan orang yang beli, orang kata belilah Whoop, sebab Whoop ni dia tahan, tak banding dengan macam drone yang macam katakan yang ni. Ini saya akan buat review kemudian. Tapi yang open prop ni, dia ada orang kata apa, yelah kalau dari segi safety tu pun bahaya sebab dia open propeller. So saya takkan terbang benda ni kat rumah. Kalau macam ni nak kena kat badan tu, tak apalah, dia langgar kat kita pun still okay. Jadi macam tu lah. Jadi
Saya punya verdict untuk UZ85 ni memang saya recommend bagi mereka yang confident yang dia boleh install. Itu je bagi saya punya kata isu adalah installation saja, sebab wire, ada part tu macam wire motor semua ni memang mudah. So itulah bagi saya ulasan ataupun review ringkas saya untuk drone URV UZ85. So boleh enjoy tengok the rest of the video clip, dan sehingga kita berjumpa di masa lain. Assalamualaikum.